Bila kita menangis sebab terjatuh ataupun terluka, senang untuk kita luahkan kepada orang lain. Sebab benda tu kita nampak. Kita tahu yang kita sedih sebab kita rasa sakit atau penat atau terkejut. Tapi pernah tak bila kita menangis atau bersedih dan bila orang tanya, kita sendiri macam, kenapa kita menangis? Dan bila benda tu berlaku, dia trigger dalam diri kita rasa yang sedih sangat. Dan kita menangis atau rasa sayu yang amat. Kadang-kadang kita tak tahu yang benda tu boleh trigger kesedihan sebegini. We just cry when it happen and get awfully sad. Kadang-kadang pula kita memang tahu sebab apa situasi itu trigger kesedihan dalam diri kita. But apa perasaan ni? Apa maksud kesedihan yang melampau ni? Hai, saya Zuma, hos anda untuk Dewasa dan Kekok. Episod ini ialah perjalanan saya untuk memahami satu emosi yang saya sendiri keliru mengenainya, iaitu emosi hiba yang sangat intens yang kita tak tahu datang dari mana atau kita lambat faham kenapa dia datang. Ada suatu hari itu, saya berjalan di masjid dan saya ternampak dua orang, anak dengan ayah, bermain-main, berlari di masjid. Bila tengok keadaan itu, saya rasa sayu tiba-tiba dan mungkin iri hati pada keadaan tersebut. Tanpa saya sedar, selepas solat dalam kereta, saya rasa sedih sangat dan mula menangis. Tapi saya keliru sebab saya rasa macam tak ada apa-apa yang menyedihkan yang jadi. Tapi ada satu wave of sadness yang datang, kehibaan yang melampau yang saya tak faham. Apa yang peristiwa tadi trigger dalam diri saya? Bila kita menangis, ia sebenarnya ialah tindak balas normal dan semula jadi terhadap satu rasa kesedihan terhadap satu kehilangan yang kita sedang lalui. Proses ini dipanggil grieving atau dalam bahasa Melayunya, kehibaan. Grief ataupun kehibaan merujuk kepada kesan ataupun respons kognitif, emosi, tingkah laku apabila kita kehilangan seseorang. Dia adalah satu perkara natural yang normal sebenarnya, yang mana dia memberi kesan kepada cara kita fikir, cara kita perasaan dan tingkah laku kita, khusus apabila kita kehilangan orang tersayang. Ini Akif. Dia ialah seorang ahli psikologi dan hari ini dia akan bantu saya memahami emosi ini. Biasanya grief dalam literature merujuk kepada kematian seseorang, tetapi dalam perbualan harian kadang-kadang kita merujuk grief atau kehibaan merujuk kepada kehilangan benda yang lebih umum. Mereka dia boleh jadi tak dapat apa yang kita nak, tak dapat nak sambung belajar luar negara, tak dapat nak kerja dekat tempat impian kita, terlepas peluang keemasan. Jadi kita nak proses emosi tu, dia lebih kurang macam grief, tetapi dia peristiwa ataupun objek ataupun mungkin haiwan, benda-benda yang very dear to us, very significant to us, yang kita nak, yang kita sayang, yang kita impikan, tetapi terlepas, tak dapat atau kehilangan. Kehilangan orang yang tersayang. Saya cuba fahamkan macam mana peristiwa tadi mengingatkan saya dengan kesedihan. Sejak 7 tahun lalu, sudah lama rupanya saya tidak mendengar suara seseorang. Sudah lama juga dia tak bertanya khabar pun dengan saya. Sudah lama saya pun tak melihat wajahnya. 7 tahun lalu, saya kehilangan ayah saya. Saya memang sedih semasa pemergian ayah. Tapi masa tu saya fikir I was ready. Dan saya fikir maybe saya dah let go. Saya dah reda. So saya fikir aku dah habiskan rasa sedih masa mula-mula ayah meninggal. Apa yang saya tak sangka ialah bila saya tengok bapa dengan anak itu, ada something yang trigger dalam diri saya. Buat saya rasa tersentuh, teringatkan bapa saya. Tapi apa yang saya tak faham ialah kenapa sekarang ni baru saya nak menangis? Kejadian itu kan berlaku 7 tahun lalu. Kenapa sekarang baru nak menangis? Adakah masa ayah pergi, saya belum betul-betul lagi proses perasaan saya itu? Atau betul ke saya sedih 7 tahun lepas? Bila sesuatu yang kita tak jangka terjadi, kita memang boleh jadi numb. Kita tak tahu apa sebenarnya yang kita rasa. Dia memang gabungan banyak emosi. Dia mungkin shock, denial, anger, anxious, sadness. Dia mungkin gabungan banyak emosi dalam satu masa yang menjadikan kita ambil masa untuk proses apa yang berlaku, apa kita fikir tentang apa yang berlaku dan apa kita rasa tentang apa yang berlaku. Dan ini mungkin boleh mengambil masa 1 hari, berminggu-minggu ataupun berbulan-bulan. Kerana untuk proses emosi-emosi yang sukar ini, dia memerlukan kita meluah, bercakap dan mengorganisasikan atau memaknai, make sense of what happened. Grief ni dia ada 2 tahap. Satu adalah acute grief. The moment kita kehilangan orang, kita akan mengalami acute grief. Acute ni maksudnya kita obses pasal benda tu.
kita sentiasa terikat. Mungkin kita termimpi-mimpi, kita sentiasa menangis. Dan ini biasanya satu tempoh tertentu lah. The next phase adalah kita panggil integrated grief. Kita belum boleh lupa lagi orang tu, tetapi kita masih ada rindu, kita masih teringat-ingat kadang-kadang, tetapi kita taklah preoccupied dengan benda tu. Kita dah boleh jalani kehidupan macam biasa. Cuma bila teringat, bila tengok benda yang mengingatkan kita kepada orang tu, kita meleleh air mata ataupun rindu. Complicated grief ataupun abnormal grief, bila fasa daripada acute ke integrated tu, dia tak transition dengan baik. Lebih daripada 6 bulan dia masih berada dalam acute grief, itu adalah memerlukan bantuan lah. Tetapi by default, grief adalah normal sekiranya dia ada transition daripada acute ke integrated. It seems that menangisi sesuatu atau kehilangan seseorang ini taklah semudah yang saya bayangkan. Ia bukan proses yang makan masa 2 atau 3 hari. Tapi untuk kes saya, I'm still struggling with it, even it happened after 7 years. Peristiwa saya menangis di dalam kereta ialah satu peristiwa yang shocking even untuk diri saya. Bila saya luahkan pada Akif, baru saya start faham perasaan ini, tak nak proses apa yang berlaku. Tapi saya terfikir, apa yang terjadi kalau saya biarkan saja perasaan ni tanpa luahkan, tanpa proses. Sebab saya rasa kan mudah biarkan saja perasaan ini tanpa luahkan. Sebab sangat sukar nak ceritakan emosi yang sukar ini. Okey ke kalau saya pendamkan saja emosi ini? Kadang-kadang cara kita cope dengan difficult feelings adalah kita tak nak acknowledge dia, tetapi kita nak dismiss ataupun kita tend to invalidate. Kita kata dekat diri kita, kita okey. Tak dinafikan, dia boleh membantu dalam jangka masa yang mungkin pendek. Jadi sekarang saya tahu grieving is difficult, but not letting go is also difficult. Sebab untuk hidup ke depan ni, kita perlukan hati yang tenang. Kalau kita terus terperangkap dalam kesedihan yang kita cuba biarkan, luka tu takkan sembuh dan akan ganggu kita untuk cari bahagia. Kadang-kadang dalam hidup kita memang ada momen-momen sedih. Kita akan rindukan orang yang dah tiada dan memori yang indah-indah. Dan saya akan terus rindukan ayah. But it's okay. Saya akan cuba. Hai, thanks for watching. Dalam episod Dewasa dan Kekok seterusnya, kita akan belajar lagi tentang grief dan apa hikmah sebuah kehibaan. Jangan lupa subscribe dan follow kami di social media. Jumpa lagi dan jaga diri.